perlahan menyentuh jantungku, bercerita tentang kita. Kasihmu lama tersulam di ruang. Salli wa sallim daim. Tuhan tolong ampunkan dosanya. Dia tak suka lagu ni. Assalamualaikum, what's up guys? Korang apa khabar hari ni? So hari ni Nina nak buat masak lemak ikan talang masin. So macam mana cara dia? Senang je guys, korang pun boleh buat kat rumah ni. Memang senang gila. Dah lah senang sedap pula tu. Okay, tanpa buang masa, jom kita tengok resepinya. Ini adalah bahan-bahannya. Nampak tu senang je. Hari ni Nina tak gunakan santan kotak. Okay, ni nak gunakan santan betul. Okay, ni ikan talang ni Nina, ikan talang masin ni dah rendam sikit. Lepas tu Nina gunakan bawang besar, lada, kunyit, lengkuas sikit dan juga bawang putih. Ini adalah santan pekat. Okay. Ni adalah santan cair. Santan cair nanti Nina akan blender okay, dengan bawang-bawang tadi tu. Okey, ini adalah belimbing buluh. Belimbing buluh ni guys ada dua jenis. Ini Nina ambil yang colour kuning. Guys, belimbing buluh pun ada juga yang colour hijau tu kan. Okey, ini adalah bahan-bahan hiasannya. Nanti serai tu titik dulu, okey? Okey. Okay, mula-mula kita blender dulu. Okay, masukkan semua bawang, kunyit, lepas tu bawang putih ni, lepas tu lengkuas jangan banyak, nanti kau cari pula. Lada, lepas tu tuangkan sekali dengan santan cair tadi tu. Okay, lepas tu blender. Lepas tu tapi Nina masukkan sikit belimbing buluh tadi sikit. Lepas tu blender, lepas tu teruslah kau letak atas pan tanpa gunakan minyak. Nina pun keringkan dia punya air tu, tumis dulu, okey. Keringkan dia punya air sampai dia betul-betul garing macam tu kan. Okey, lepas tu kan nak tunggu dia garing tu, kau penyek-penyekkan lah kau punya belimbing buluh yang jenis kuning ni. Yang Nina guna kuning, kau nak guna hijau pun tak ada masalah guys. Okey, nampak tu dia dah garing. Okey, kita terus masukkan tadi santan pekat tu terus. Okey, masukkan santan pekat, lepas tu mix together sampai dia betul-betul mendidih. Dia dah keluar bubble macam tu. Okey, sebab benda yang berlengkuas dan bersantan ni, kalau kita tak masak betul-betul, kita akan, untuk orang sensitif, dia akan sakit perut guys. Okey. Lepas tu bila dah mix together, dah nampak dia cantik macam tu, dah keluar bubble pula, terus masukkan ikan talang masin yang korang dah rendam tadi. Rendam tak lama. Okey, dalam 3 hingga 5 minit je macam tu. Ada certain orang dia basuh-basuh, lepas tu dah ikut selera lah. Tapi kalau Nina rendam sekejap. Okey, lagi satu nak bagikan tu lembut. Lepas tu terus masukkan belimbing buluh yang dah dipenyek-penyekkan tadi atau ditekan-tekankan tadi. Lepas tu terus masukkan perisa makanan, garam, gula dan perencah apa semua tu yang kau nak masukkan. Lepas tu serai yang dah titik tadi terus masukkan. Dah nampak bubble macam ni, terus masukkan bahan-bahan hiasan tadi. Nampak tu Nina punya lada tu kan dah dekat 3 minggu dekat dalam peti sejuk, tapi dia segar lagi. So macam mana cara ataupun petua nak bagi lada tu segar je kat peti sejuk? Okey, kejap lagi Nina masukkan dalam petua Nina. Okey. Okey, nampak tu dah bubble, dah cantik. Dah siap. So untuk korang yang baru datang channel ni, selamat Nina ucapkan guys. Okey, untuk yang dah lama bersama Nina, terima kasih Nina ucapkan juga. Okey, untuk korang jangan lupa cuba tau resepi ni. Okey, terima kasih Nina ucapkan dah. So untuk petua pada hari ni ialah cara bagaimana nak simpan lada di dalam peti sejuk. Okey, caranya korang buang dulu tangkai tu, buang tangkai cili tu, dan lepas tu balutlah dengan paper dan boleh simpan dalam peti sejuk. InsyaAllah dia akan tahan lama. Okey guys, so selamat cuba. Bye bye semua.